Assalamualaikum semua. Saya Nora Syukin binti Haji Muhammad Anwar. Saya bertugas sebagai pembantu tadbir di Siring QAS bahagian Section Procurement. First kali saya masuk tahun 1991. Masa tu pengambilan seramai 250 orang. Dan saya berkhidmat di finance dalam 5 tahun. Jadi dalam masa tu saya tak tahu sama ada kerja saya ni adakah memang begitu banyak ke. Tapi bila saya tengok memang ada dua bos masa tu. Dan lepas pada tu 5 tahun saya pindah ke bahagian testing sebab saya rasa mungkin saya boleh lebih lagi untuk bekerja untuk membuat perkara baru. Jadi untuk mendapatkan pengalaman yang baru, saya pindah ke testing. Dan di testing saya bertugas di sana dalam 9 tahun. Dan daripada situ banyak yang saya belajar berkenaan dengan teknikal, berkenaan dengan testing. Jadi boleh dikatakan situ ialah one stop center untuk apa-apa testing yang dibuat. Jadi daripada situ timbul pula rasa dah 9 tahun dah kerja kat sini. Mungkin ada bidang lain sebab dalam SIRIM ni dia banyak bidang. Daripada dulu dengar cerita mula-mula masuk dulu dia kata 4 blok, sekarang dah jadi 25 blok. So saya nak cuba pula bahagian procurement. Procurement untuk anak syarikat. Sampai sekarang lah saya bertugas di procurement. Masa dekat finance, cabaran sebab kita baru. Jadi apa yang kita buat tu banyak yang silap. Bagi saya, kesilapan tu adalah ilmu. Ilmu bagi saya dan itu yang saya katakan menangis is not in my list. Sebab bagi saya menangis for what? Kita tak perlu menangis untuk ilmu. Jadi itu sebagai saya punya cara untuk menangani positifkan keadaan. And then satu lagi untuk macam mana saya nak hilangkan stres. Yalah, itu masa mula-mula saya berdepan dengan golongan muda-muda. Jadi saya hilangkan stres tu dengan menjerit di tempat-tempat yang tak ada orang, umpama macam dekat pokok-pokok, kat taman mana tak ada orang, dan I menjerit. Masa tu kita rasa macam lega. Start daripada masuk, sebelum tu memang saya tak pernah ada apa-apa aktiviti sukan. Sebabnya saya memang ada asma. Jadi doktor pun saran supaya tidak terlalu involve dengan aktiviti yang lasak. Tapi saya cabar diri saya untuk involve apa juga game dalam SIRIM ni, sama ada volleyball ke netball, itu memang dari saya bujang lagi saya join. Sebenarnya SIRIM ni satu tempat bekerja yang seronok sebab bagi saya keseronokan tu adalah bermula daripada kita. Kita yang kena minatkan kerja tu. Untuk kerja di SIRIM ni kita kena ada semangat, yang mana kena rajin. Dan salah satunya jangan amalkan sifat malas tu. Disiplin kena kuat. Itu saja pesanan.